Oya ka ti mana mana tangan dek. Hei panjang ke cicil sapu kunci moling. Hei anak aja di ti mongko mongko. Hut. Sama roy sama buku mele kan mana tangan. Ya. Kayak mana tangan cicil. Hei kaya. Sama roy panjang. Hei panjang panjang ke sapu kunci moling. Hei ya kom mongko dah nama mana tangan dek. Ya. Hut. Sama roy nama aku cicil mele kan mana tangan dek. Ayo dari mana? Tuhan ini saya juga beri cek bangun. Apa kau buat ini nak songkoyo? Gaya saya muru. Nenek nak jual naran muru. Ha, hiye. Amar kabiri kita dah. Allah. Beri jawab mah. Kalau bakal tak kabur, bakal lekas campak dan nunggu jam. Bernada del campak ya nama nana rapi. Kau. Amar kal dajir. Nana dajir tak. Amma bayi nak tak kau. Amma bapa iya bangga tak. Amma kalau tu mungkin lelah di sini. Kalau nara. Aku akan mata perlu dengan nana kau. Hendak nana haji nana. Amar iya perlu nak kau. Bagi nunggu jam. Why are you running? Why are you running? Are you normal? Why now you stop? Why you come and turn on? I'm ready to get a mingling jazzang. Why now? Why you melega? How melega? No one. Why now you are not Santa? Can you not Napa Santa? Japa? Yeah. No. No. No.